kita sedih lah, dia roboh tanpa notis yang baru. Masa ni KP apa, yang COVID ni, kita tak boleh buat kerja, kita warga mas tak boleh keluar. Yang meniaga ni semua warga mas. Dia bagi arahan kosongkan masa PKP. Kan, MKN dah suggest. Masa PKP warga mas jangan keluar. Macam mana orang tua-tua ni nak kosongkan kedai? Jadi saya suruh ayah saya buat satu surat rayuan. Dan akuan bersumpah akan keluar. Bukan tak nak keluar, akan keluar. Kita aku pada kerajaan, kita akan keluar kan? Di pejabat, kita hantar surat tu, cop diterima. Tapi tak ada apa-apa balasan. Lisan ke, bertulis ke, call ke apa kan? Jadi tiba-tiba mereka datang semalam nak roboh. Lepas tu saya pun. Orang tua-tua ni nak ada nak suruh keluar masa PKP. MKN pun cakap orang tua-tua jangan keluar. Parlimen pun boleh tangguh. Macam mana nak suruh kosongkan kedai masa PKP?